Hai, Assalamualaikum. Ramai orang yang menghadapi dilema untuk membuat pilihan sama ada nak guna ataupun nak beli aircon jenis inverter ataupun aircon jenis bukan inverter atau kita panggil sebagai non-inverter. Sebab bila kita jumpa dengan kawan A kata inverter bagus lagi. Bila kita jumpa kawan B kata setakat macam ni lebih baik kau beli jenis non-inverter. Jadi kita jadi confused, kita jadi keliru dan kita jadi pening. Jadi hari ini saya akan berkongsi dengan anda perbezaan di antara non-inverter aircon jenis AC dan juga inverter aircon jenis AC juga, dan apabila kita memahami tentang perbezaan kedua-duanya, akhir nanti kita akan membuat pilihan berdasarkan situasi kita, bukan berdasarkan kepada situasi orang lain. Jadi insyaAllah saya akan berkongsi dengan anda 5 poin penting ini, dan nanti kita akan tengok. Kita sama-sama saya bantu insyaAllah berdasarkan ilmu yang sedikit ini yang saya ada, bagaimana untuk kita membuat pilihan. Jom saya tunjukkan kepada anda perbezaan di antara aircon non-inverter dan juga inverter yang merujuk kepada aircon jenis AC. Jom. Okey, ini adalah 5 perbezaan yang telah saya buat dalam bentuk jadual, yang kita boleh tengok ada 5 poin utama, ya. Yang pertama dari segi operasi kompresor, yang kedua dari segi penggunaan tenaga, yang ketiga dari segi bil elektrik kita, yang keempat dari segi kebisingan kompresor bekerja, dan yang kelima dari segi cost, ya. Dalam non-inverter dia adalah jenis fixed speed, variable speed, kemudian adalah penerangan-penerangan ini. Tetapi kalau saya hanya tunjukkan jadual ini, dia akan jadi teknikal. Untuk tuan-puan yang tidak ada pengetahuan teknikal dan bukan orang elektrik, mungkin akan jadi susah faham. Jadi saya akan terangkan satu persatu poin yang ada dipaparkan ini menggunakan contoh-contoh yang mudah untuk orang bukan teknikal faham, ya. Saya akan bagi contoh, insya-Allah tuan-tuan dan puan-puan akan lebih faham dan nanti kita boleh buat pilihan. Okey, jom saya terangkan poin yang pertama. Okey, poin yang pertama untuk non-inverter, cara operasinya adalah sama ada dia akan on dengan full capacity ataupun dia off. Dua keadaan sahaja, ya. Contoh yang mudah, katakan sekarang ini di dalam bilik ini saya nak suhu di dalam bilik adalah capai suhu 24 darjah Celsius. Jadi kompresor akan bekerja untuk menjadikan suhu di dalam bilik ini adalah 24 darjah Celsius, dan bila capai sahaja suhu itu, maka dia akan cut off ataupun kompresor akan stop. Okay, saya pun menikmatilah 24 darjah Celsius punya suhu. Selepas beberapa ketika, suhu bilik ini berubah menjadi lebih panas, dan bila kita cek suhu, dia dah jadi 26 darjah Celsius. Maka kompresor yang dah stop tadi, dia akan restart balik. Maksudnya dia akan on balik dengan kelajuan yang maksimum. Sebab non-inverter hanya ada kelajuan maksimum ataupun langsung tak bergerak. Itu sahaja. Okay, itu operasi non-inverter untuk dia punya kompresor. Jadi kita tengok pula lawannya, iaitu inverter. Inverter ni pula dia akan beroperasi dengan keadaan kelajuan yang berubah-ubah. Jadi kompresor tu dia tak macam non-inverter. Sama ada maksimum punya speed ataupun dia tak bergerak. Itu non-inverter. Tetapi untuk inverter ini, dia boleh adjust kelajuan kompresor itu, sama ada dia nak bagi lebih laju ataupun lebih perlahan. Yang tadi tak boleh adjust. Dia tetap sama ada maksimum ataupun tak bergerak langsung. Tetapi untuk inverter ini, kompresor tu boleh adjust dia punya kelajuan, ya, nak lebih laju ataupun lebih perlahan. Katakan sebagai contoh, sama dengan kes tadi, katakan suhu saya nak suhu dalam bilik ini 24 darjah Celsius. Maka bila dah capai sahaja suhu 24 darjah Celsius, kompresor inverter ini dia tidak terus berhenti.
macam non-inverter. Dia terus stop, tak. Untuk inverter, dia does not entirely stop. Maksudnya dia masih beroperasi tetapi dengan kelajuan yang perlahan. Macam mana kita nak faham? Okay, kita tengok orang lari marathon, ya. Orang lari marathon, dia steady je. Dia tetap berlari tetapi dia tidak berhenti. Dia tetap berlari tetapi tidak diberhenti. Kalau dah dia tahu dekat nak sampai penamat, waktu itu dia akan berlari dengan lebih laju. Ya, sama dengan kompresor. Kalau suhu bilik itu dah jadi start panas, maka dia akan meningkatkan kelajuan kompresor untuk capai suhu yang dia kehendaki, macam orang yang lari marathon tadi. Ya. Okey. Jadi kalaulah tadi dah capai 24 darjah Celsius, kompresor dia akan memperlahankan kelajuan, ya, relax sahaja. Dan kemudian apabila suhu di dalam bilik ini jadi 26 darjah Celsius, maka kompresor itu secara perlahan-lahan dia akan meningkatkan kelajuan motor kompresor. Sebab dia nak dapat balik nilai 24 darjah Celsius. Itu perbezaan yang pertama, iaitu operasi untuk non-inverter dia fixed speed, kelajuannya tetap. Dan untuk inverter, kelajuannya boleh berubah-ubah. Jadi dengan perbezaan ini, dia akan pergi kepada poin yang kedua. Okey, poin yang kedua adalah tentang penggunaan tenaga, energy consumption. Ya, kalau yang saya paparkan tadi, saya bacakan semula, kompresor itu akan on ataupun off frequently. Maksudnya dia kerap. Dia akan on, kemudian dia akan off bila dah capai suhu yang kita kehendaki. Jadi, waktu dia start balik, kompresor tu restart balik untuk capai suhu yang kita setkan, maka dia akan menggunakan banyak tenaga. Ya. Current yang banyak dia akan guna waktu dia nak restart semula. Ya. Kita nak guna tenaga, motor awal-awal tu nak start balik semula, tenaga elektrik banyak diguna pakai, arus adalah tinggi waktu itu. Jadi dia akan consume more energy. Dia akan menggunakan tenaga yang banyak. Ya. Dia akan menggunakan tenaga yang banyak waktu dia nak start. Itu untuk non-inverter. Tetapi untuk inverter pula, disebabkan kompresor tadi, yang kita point nombor 1 tadi, dia tidak berhenti terus. Ya, dia tidak berhenti terus, dia tetap berjalan. Macam orang marathon tadi saya cerita, dia tetap maintain berlari walaupun tidak laju. Jadi disebabkan dia tetap maintain bergerak, still running, maka dia tidak melibatkan proses stop and start macam non-inverter. Dia tidak ada start, lepas tu stop. Start balik, stop. Dia tak ada. Jadi bila dia tak ada proses itu, sedangkan proses untuk restart balik 3 kali ganda jumlah arus yang diperlukan untuk start balik kompresor, proses itu tidak berlaku di inverter. Jadi bila tidak berlaku, maka kuranglah digunakan tenaga. Jadi ini poin yang kedua, iaitu non-inverter consume more energy, untuk inverter consume less energy. Perbezaan yang kedua. Okey? Untuk poin yang ketiga berkaitan dengan bil elektrik kita. Ya. Bila energy consumption-nya adalah tinggi, apa yang berlaku, dia akan relate dengan bil elektrik kita. Bila guna tenaga elektrik tinggi, bermaksud arus elektrik yang dihasilkan, yang diguna pakai adalah tinggi. So bila tinggi, dia akan melibatkan kita punya bil sebab dia adalah berkadar terus. Apabila energy consumption kita tinggi, penggunaan tenaga kita tinggi, automatik dia berkadar langsung dengan bil elektrik. Ya, proportional. Maksudnya kalau kita punya energi naik, maka bil kita juga akan turut naik sebab dia berkadar langsung. Itu untuk non-inverter. Tetapi kita tengok untuk inverter, penggunaan tenaga itu akan berkurang di antara 30% hingga 50% berbanding dengan non-inverter. Sebab apa? Sebab tadi dia tidak ada proses on dengan off kompresor. Sebab dia masih run dia punya kompresor. Jadi dia tidak melibatkan yang saya kata 3 kali ganda. Ya? Arus diperlukan untuk restart kompresor. Proses itu tidak berlaku, jadi dia kurang guna tenaga 30 hingga 50%. Jadi apa yang berlaku?
dia membantu kita punya bil elektrik berkurang sebab kita kurang guna tenaga. Itu poin yang ketiga. Okey, kita tengok poin yang keempat pula berkaitan dengan noise. Noise ini bising, bunyi kompresor. Kadang-kadang kita pun dengar bila kita on saja kita punya aircon, bunyi kompresor di luar, ya. Bunyi dia beroperasi. Jadi untuk non-inverter ini memang dia menghasilkan bunyi yang bising sedikit. Sebab apa? Dia ada proses on dengan off. Waktu dia on, motor nak bergerak kan. Apa-apa motor yang bergerak memang dia akan berbunyi lah kuat. Motor yang biasa untuk non-inverter. Kemudian dia berhenti pun, motor yang berhenti pun kita akan dengar bunyi itu. Jadi dia dia adalah more noise. Okay? Maksudnya dia menghasilkan bunyi yang lebih bising berbanding dengan inverter. Inverter itu quieter, dia lebih tenang. Dia lebih tenang sebab dia tidak melibatkan on dengan off all the time. Bukan setiap masa dia on dan juga off. Macam non-inverter tadi memang dia on dengan off je yang dia tahu. Itu saja. Okey, itu poin yang ketiga berkaitan dengan noise. Okey, minta maaf. Poin yang noise itu adalah poin keempat, bukan yang ketiga setelah sebut. Okey, poin yang terakhir, poin yang kelima adalah berkaitan dengan cost. Okey, untuk non-inverter itu dia lebih less costly. Maksudnya dia lebih murah berbanding dengan jenis inverter. Jadi kalau kita modal tak banyak, ya, kita boleh pilih aircon non-inverter, tapi nanti kita tengok lagi syarat-syarat lain, ya. Okey, untuk inverter memang kosnya mahal, lebih mahal daripada non-inverter, tetapi kalau kita untuk long term investment, untuk low maintenance, untuk bil elektrik yang lebih rendah dan juga performance yang lebih baik, kita ia ada pada inverter, jenis aircon jenis inverter ini. Okey. Okey, jadi tadi kita dah tengok 5 perbezaan, ya. Dan sekarang saya simpulkan, ya. Katakan, ya, kalau kita guna lebih daripada 4 atau 5 jam setiap hari, itu adalah jumlah penggunaan aircon rumah kita, maka saya cadangkan ataupun anda boleh buat pilihan untuk menggunakan aircon jenis inverter. Tetapi kalau penggunaan aircon rumah kita bawah daripada 4 jam, cukup sekadar kita memilih aircon jenis non-inverter. Okey, ada soalan macam mana dia memang kerap guna tetapi dia hanya guna hujung minggu sahaja. Maksudnya dalam setahun itu dia tak konsisten pun guna. Kalau dia guna kerap pun mungkin hujung minggu. Kalau macam tu, pakai non-inverter pun tak apa. Sebab kalau lebih daripada 5 jam tetapi penggunaan itu konsisten dalam satu tahun itu konsisten, ya, dalam beberapa bulan itu konsisten, dia guna lebih 5 jam, maka kalau ada duit pakai inverter. Tapi kalau dia pakai kadang-kadang macam orang ada homestay dan sebagainya, bukan setiap hari dia pakai aircon yang tu, jadi dia boleh guna jenis non-inverter. Okey, alhamdulillah, perkongsian 5 poin utama telah kita sama-sama tengok, dan moga-moga ilmu yang dikongsikan ini adalah ilmu yang bermanfaat dan ia membantu anda mempunyai kefahaman, ya, tentang aircon dan boleh membuat keputusan ataupun membuat pilihan untuk membeli aircon yang lebih baik untuk kehidupan anda. Ya, jemput untuk subscribe channel YouTube saya ini jika belum subscribe, dan jemput untuk like dan share video ini jika ia memberi manfaat kepada anda ataupun sesiapa yang menontonnya. Moga-moga melalui perkongsian ini, melalui anda menonton video ini, Allah mengurniakan kefahaman dan kita sama-sama memperoleh manfaat dan ilmu kita meningkat walaupun sedikit sahaja. Okey, terima kasih semua. Kita jumpa lagi di dalam perkongsian untuk video yang seterusnya. Okey, Assalamualaikum, jumpa lagi. Bye bye.